Terima kasih Dila Ilah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan selamat pagi. Yang di-Pertua Negeri Tun Pin Sri Adutai Mahmud semalam berkesempatan berkunjung ke Bandar Simanggang di bahagian Seri Aman untuk bersama-sama memeriahkan Pesta Benak. Kunjungan Tun Pin Sri Taib ke Bandar Mempati Putih diringi Menteri Muda Pengangkutan Sarawak, Datuk Dr. Jerib Susil. Selain menyaksikan regata Batang Lupar dan menyampaikan hadiah kepada para pemenang, Tun Pin Sri Taib turut mengambil peluang melawat ke pameran pembangunan oleh agensi dan jabatan kerajaan. Tahun ini, Pesta Benak memasuki edisi ke-18 penganjurannya dengan beberapa acara utama kekal menjadi tarikan pengunjung. Ini termasuk pertandingan Ratu Kebaya Nunia, Miss Tourism Benak dan regata Batang Lupar sebagai acara tonggak. Selain sebagai produk pelancongan bahagian Seri Aman, penganjuran Pesta Benak bertujuan meningkatkan sosioekonomi penduduk setempat dan mengukuhkan perpaduan kaum. Penuntut Kolej Komuniti di negeri ini disaran supaya memiliki sikap kepimpinan yang tinggi dan berdaya saing. Pengarah Bahagian Ambilan dan Pembangunan Pelajar Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti JPPKK Wan Muhammad Menasir Wan Abdul Rahman berkata, golongan itu juga perlu menonjolkan potensi diri masing-masing dalam pelbagai aspek termasuk kemahiran insaniah atau soft skill yang tinggi. Wan Muhammad Nasir berucap pada majlis penutupan program Kem Motivasi Road to Success Kolej Komuniti Negeri Sarawak 2019 di Pusat Kokurikulum Negeri Sarawak Kem Santubong di Kuching. Beliau berkata program tersebut sangat signifikan dengan keperluan golongan penuntut pada masa kini. Jelas beliau program tersebut satu inisiatif yang baik dalam membentuk golongan itu ke arah sasiah diri yang positif serta menjana kecemerlangan akademik selaras dengan hasil Serat Kementerian Pendidikan Malaysia melahirkan model insan yang berkualiti. Justru itu beliau berharap melalui program tersebut juga para penuntut dapat mengaplikasikan sebaik mungkin pengetahuan serta kemahiran yang telah dipelajari dan berusaha memperbaiki kelemahan diri. Beliau yakin program itu juga menjadi titik tolak kepada permulaan golongan berkenaan menjadi seorang pemimpin yang disegani pada masa hadapan. Teks ucapan beliau dibacakan penolong pengarah kanan JPP KK Muhammad Ali Amsah. Program itu disertai 40 penuntut dari Kolej Komuniti Kuching, Kolej Komuniti Mas Gading, Kolej Komuniti Santubong, Kolej Komuniti Betong dan Kolej Komuniti Miri. Sarawak masih lagi bebas daripada jangkitan wabak demam babi Afrika ASF. Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak JPVS dalam kenyataan medianya berkata, setakat ini tiada sebarang laporan mengenai jangkitan wabak itu diterima. Pada 25 hari bulan lepas, 17 sampel tin produk berasaskan babi dari China telah dihantar untuk diuji dan satu daripadanya didapati positif. Kenyataan itu turut menyebut kerajaan negeri telah menguatkuasa larangan masuk terhadap pengimportan daging serta produk babi dari negara yang terjejas. Setakat ini, sebanyak 220 kilogram produk berasaskan babi telah dirampas di pintu-pintu masuk ke negeri ini. Parti Tindakan Demokratik DAP Sarawak mencadangkan kerajaan negeri supaya memperbaharui sistem pengangkutan awam negeri dengan memperoleh semua syarikat perkhidmatan awam berkenaan di Bandaraya Kuching, Sibu, Bintulu dan Miri. Ia adalah antara 15 resolusi yang dipersetujui pada konvensyen tahunan DAP Sarawak ke-19 yang bertujuan meningkatkan standar perkhidmatan bas. DAP Sarawak turut menyatakan sokongan terhadap penubuhan Majlis Pengurusan Komuniti Kampung Persekutuan MPKKP di Sarawak. Selain itu, pelaksanaan skim subsidi bahan api dengan mengekalkan harga siling sebanyak RM2.08 liter di Sarawak, Sabah dan Labuan berkuat kuasa 1 Januari tahun depan. DAP Sarawak juga mahu kerajaan negeri melaksanakan dasar tanah yang adil dan saksama dengan memberi jaminan hak-hak seperti pembaharuan pajakan tanah apabila tamat tempoh dan melindungi hak tanah pribumi Sarawak melalui pemberian hak milik tanah kepada Tanah Adat Bumi Putra, NCR. Resolusi 15 perkara itu diedarkan kepada pemberita selepas perasmian konvensyen tahunan 2019 Parti Tindakan Demokratik DAP Sarawak di Miri.
Kerajaan negeri bersedia mencari alternatif untuk mewartakan perayaan Deepavali sebagai cuti umum di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu kajian terhadap tarikh cuti umum sedia ada akan dilakukan untuk digantikan kepada perayaan Deepavali. Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata ini berikutan Sarawak mempunyai had bagi pewartaan cuti umum. We have to look at our all holidays, Maybe we have to find one holiday that can replace. We have to replace that holiday to the public. Because kita ada limit. Beliau juga berharap komuniti India di negeri ini yang dianggarkan 10,000 orang dapat menikmati cuti umum bagi perayaan Deepavali pada masa hadapan memandangkan kerajaan negeri mengambil serius akan perkara berkenaan. Ketua Menteri berkata demikian selepas mengunjungi kediaman Ketua Masyarakat India, Penghulu Lucy Lingam dan Presiden Persatuan Kuil Sikh Sarawak, Dr. Kawinder Singh Haira di Kuching. Mengulas mengenai sebutan Deepavali, Dato' Patinggi Abang Johari berharap perayaan itu dapat memperkukuhkan lagi kemakmuran dan perpaduan yang telah lama terjalin antara rakyat berbilang kaum dan agama di negeri ini. Sementara itu, pada majlis berasingan, Datuk Patinggi Abang Johari mahu rakyat Sarawak mempertahankan serta memperkukuh perpaduan sedia ada. Ia penting bagi memastikan kesinambungan pembangunan dapat dilaksanakan terutamanya di kawasan luar bandar yang masih lagi mundur dari aspek infrastruktur dan utiliti. Selain itu, Ketua Menteri berkata perpaduan juga merupakan antara elemen terpenting dalam usaha mencapai status negeri termaju di Malaysia menjelang tahun 2030. Sehubungan itu, beliau menasihatkan generasi masa kini untuk bersama-sama berusaha memelihara keamanan negeri ini agar dapat diwarisi generasi akan datang ke arah kelangsungan pembangunan di Sarawak. Beliau berkata demikian pada Majlis Makan Malam Ikatan Kasih Anjuran Gedung Permulaan kami di Kuching. Anggota di setiap kawasan rukun tetangga bertanggungjawab memastikan keselamatan dan keamanan tempat tinggal masing-masing, khususnya melalui aktiviti skim rondaan sukarela SRS rukun tetangga. Selain bekerjasama rapat dengan agensi keselamatan seperti pihak polis dan agensi antidadah kebangsaan AADK, setiap anggota mempunyai peranan menentukan kawasan tempat tinggal selamat dan bebas daripada aktiviti jenayah dan penagihan dadah. Siri yang kedua. Menurut Pegawai Jabatan Perpaduan Bahagian Bintulu, Diana Sliman, anggota SRS perlu menjadi mata dan telinga pihak agensi keselamatan khususnya semasa melakukan rondaan di kawasan masing-masing. Hubungan di antara agensi keselamatan, PDRM, AADK, okay, adalah kita lebih erat. Kita jangan takut kepada pihak berkuasa. Sebab kata orang, kita dengan pihak PDRM, dengan pihak yang AADK ke, kita janganlah berpisah. Sebab kita kalau dapat, kita rapatkan supaya apa-apa maklumat kita senang kita sampaikan. Di samping itu, setiap anggota SRS perlu memiliki ilmu pengetahuan khususnya berkaitan peraturan dan undang-undang berkaitan operasi dan prosedur rondaan. Oleh itu, khidmat nasihat dan rujukan dengan pihak agensi keselamatan seperti pihak polis perlu kerap dilakukan. Atas maksud tersebut, ujar Diana, Pejabat Perpaduan Bahagian Bintulu telah menganjurkan program pendidikan keselamatan kejiranan yang melibatkan pihak polis dan AADK Bintulu di Kampung Warisan Jepak Bintulu. Turut diadakan program Jomro SRS Bahagian Bintulu Siri 2 2019 di Kampung Warisan Jepak yang melibatkan anggota-anggota SRS di seluruh Bintulu. Atlet temping bowling Abang Afiq Yazid Abang Azman dan atlet pingpong Karen Lin Dick dinobatkan Olahragawan dan Olahragawati Negeri 2017-2018 pada Majlis Anugerah Sukan Negeri Sarawak yang diadakan di Sibu. Kedua-dua mereka membawa pulang trofi, sijil dan wang tunai RM5,000. So I'm really grateful to my family, to my teammate and my coaches as well. So they support me from the start. I hope they manage to help me for the future. Saya rasa excited lah sebab saya pun surprise masa mereka umum nama saya sebab ni pun first time saya datang anugerah macam ni. So sekarang saya ada main SEA Games bulan 12, so saya just try my best lah.
Sementara bagi kategori Paralimpik, Nur Syazwani Maisara Marzuki diumumkan sebagai olahragawati, manakala Fileman Lirong Dionysus dinobatkan olahragawan. Kedua atlet olahraga ini membawa pulang trofi, sijil dan wang tunai RM3,000. Manakala Kem Sukan Tenpin Bowling merupakan pasukan paling menonjol dalam anugerah sukan tahun ini, dengan sukan itu memenangi anugerah pasukan terbaik wanita, pasukan terbaik lelaki. Jurulatih Kem Sukan Tenpin Bowling, Angelo Koi Gilai, turut dinobatkan sebagai jurulatih sukan terbaik. Terdahulu berucap Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johariton Openg memberitahu, penganjuran sukan sedemikian menjadi wadah dan pemangkin kecemerlangan ahli-ahli sukan di negeri ini. Beliau mendedahkan kerajaan negeri mempunyai perancangan untuk mewujudkan lebih banyak kemudahan sukan bertaraf dunia dan pusat rekreasi pelbagai guna. Dengan adanya fasiliti sedemikian, ia diharap dapat menjadi medan untuk melahirkan bakat-bakat baru dalam bidang sukan sekaligus mengharumkan nama Sarawak. Ketua Menteri berkata demikian diwakili oleh Menteri Pelancongan, Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah di Sibu. Seramai lebih 150 orang terdiri daripada pegawai, anggota, ahli keluarga, kakitangan, ibu pejabat polis daerah IPD Bintulu serta orang ramai menyertai sambutan Bulan Sukan Negara peringkat IPD Bintulu di pekarangan IPD Bintulu. Acara dimulakan dengan aktiviti senaman sebelum larian sejauh 3.2 km dilakukan bermula dari IPD Bintulu menuju ke laluan SK Ashakirin dan Taman Kemenang Raya dan kembali semula ke IPD Bintulu. Program yang selaras dengan sambutan Bulan Sukan Negara yang dijalankan di seluruh negara pada bulan ini menyasarkan aktiviti sihat dan menghimpunkan seluruh anggota IPD Bintulu. Ketua Polis Daerah Bintulu, Superintenden Zulkifli Suhaili bersama pegawai-pegawai kanan IPD Bintulu turut serta dalam program tersebut. Sementara itu, acara Zumba yang diketuai kumpulan Zumba Ema mendapat sambutan hangat dalam kalangan para peserta. Di samping acara sukan, menyahut kempen hijau Go Green, Superintenden Zulkifli Suhaili bersama pegawai kanan IPD Bintulu menanam pokok buah-buahan di kawasan terbuka IPD Bintulu. Pasukan futsal Bintulu A muncul Johan kategori lelaki, manakala pasukan Semarahan Johan kategori wanita dalam pertandingan futsal Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota-Anggota Kerajaan Mangsak Sarawak yang diadakan di Stadium Muhibah Bintulu semalam. Bintulu A telah berjaya menewaskan pasukan Mukah menerusi sepakan penalti 3-2 setelah kedua-dua pasukan terikat 0-0 dalam satu perlawanan yang sengit. Biarpun beberapa percubaan dilakukan, namun kedua-dua pasukan gagal menembusi pintu gol lawan. Sementara itu, pasukan Kuching menduduki tempat ketiga setelah berjaya menewaskan Sri Aman juga menerusi sepakan penalti. Manakala bagi kategori wanita, pasukan Semarahan muncul Johan setelah berjaya menewaskan pasukan Mukah dengan keputusan 1-0. Berada di tempat ketiga, pasukan tuan rumah Bintulu berjaya menewaskan pasukan Miri. Setiap pasukan menerima piala dan medal yang disampaikan pengerusi Maksak bahagian Bintulu, Jack Aman Luat yang juga residen bahagian Bintulu. Pertandingan futsal Maksak itu bertujuan mencari pemain untuk mewakili Maksak Sarawak ke peringkat kebangsaan bagi tahun 2020. Seramai 623 orang peserta menyertai acara larian Run to Save Life 2019 anjuran Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia PBSMM Cabang Kuching semalam. Acara julung kali diadakan itu bertujuan mengumpul dana selain mempertingkat kesedaran orang ramai awam tentang derma darah. Menurut timbalan pengerusi PBSMM Cabang Kuching, Chow Chi Ming, ia bagi memastikan bekalan darah di hospital mencukupi. Selain itu, ujar beliau, dana yang dikumpul menerusi acara larian itu akan digunakan untuk membiayai aktiviti-aktiviti seperti ceramah berkaitan pendermaan darah dan juga latihan pertolongan kecemasan. Jelas beliau, acara larian itu menyaksikan respon menggalakkan daripada golongan muda dan berharap masyarakat akan lebih peka terhadap keperluan bekalan darah. Acara larian yang terbahagi kepada dua kategori, iaitu larian 3 dan 7 km itu sekaligus mempromosi gaya hidup sihat dalam kalangan masyarakat khususnya di Kuching. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Berita seterusnya kembali kepada Dilailah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Firda.